Kejap, I akan record dulu. Okay, kalau boleh, I nak you all sharing out apa yang orang kata setahun ni you orang belajar. Ini yang pertama. Yang nombor dua, apa yang you nampak daripada tahun lepas dan tahun depan, apa you punya target. Okay, so sebab saya nak you orang luahkan you punya perasaan, baru I boleh okay, kita kata upgradekan you orang untuk tahun depan punya. Kalau tidak, I tak tahu you orang dapat belajar apa-apa tau. Sebab you orang masuk hihi haha, okay, balik tidur saja macam tu. Kalau boleh, sharekan dia. I nak tahu apa yang you orang belajar setempoh kita bersama setiap hari Rabu kita coaching. Okay, so siapa nak sharing dulu, boleh share out. Cepat, boleh. Yes, Michelle. Yes, Michelle. Yalah. Morning, Sifu. Morning, everyone. Michelle selalu nak jadi the first one to share sebab banyak-banyak perasaan, banyak feeling, and saya memang rasa syukur, sangat-sangat bangga, sangat-sangat walaupun belum dapat apa-apa achievement yang tinggi yang Michelle sebab manusia macam tu, Sifu. Saya bila I kecil, I'm sesame bijian kecil saja. I see nothing. And then you rasa you nak jadi itu biji benih kecil ataupun nak jadi pokok is up to you. Betul. Kalau you adalah biji benih, you nampak, you dapat orang yang sudi tanamkan awak, siram air, letak baja, jaga dengan elok biji benih ni yang berbaloi. Saya adalah biji benih ni yang ditanam, dijaga, disiram air oleh I punya special Superman Sifu Alex. Thank you, Sifu. Walaupun Michelle actually start balik business forever ni bukan awal tahun ini, tetapi jumpa balik Sifu bulan 3, duduk cicet-cicet. Sifu macam selalu ada bagi tepukan bukan tepukan macam ni tau, tepukan dari belakang pok kepala. Sedarlah awak ni. Okay, so Sifu telah piak Michelle sampai sedar. Michelle, you sudah kerja sini banyak-banyak kerja. Pernah kerja bisnes kecil sendirilah, pernah buat kerja yang remittance tu apa? Kiriman wang untuk warga asing dari Malaysia balik kampung mereka. Itu gaji memang lumayan, tetapi company tak stable. Michelle boleh dapat gaji tinggi tetapi kerja tu sangat membebankan dan saya langsung tak ada masa. Cuba imagine Michelle cerai bawa anak 2 orang balik Kuantan. I kena jaga anak, kena jaga. Saya duduk satu rumah dengan mak saya. And then bila I kerja kena outstation tu mungkin 1 bulan I cuma boleh jumpa anak saya 10 hari. Boleh imagine tak macam mana kita go through that moment. Memang sebelum tadi start I pun tanya Sifu hari ni nak buat lagu apa, nak buat kita nangis lagi. Sifu kata tak apa, itu satu rahsia. Okay, so setelah kerja-kerja yang gaji tinggi pun dapatlah, gaji yang cukup makan, memang cukup makan setakat borderline saja pun pernah lakulah. Kenapa Michelle akan U-turn balik cari forever? Kita cakap, orang Cina cakap kuda yang bagus dia tak akan makan balik rumput yang dia go through. Dia sudah bypass, dia tak akan makan balik. Tapi kuda ni akan balik makan rumput ni. Kenapa? Sebab rumput ni penuh dengan vitamin, penuh dengan khasiat. Memang boleh bantu saya grow up. Okay, so rumput ini adalah platform kita forever. Okay, BOI 9333 yang tu platform yang Michelle rasa memang sudah sempurna. Walaupun biasa memang dengar, saya punya ni sangat bagus, saya memang baguslah. Semua orang yang telah celup dalam cat itu memang cakap cat dia paling cantik punya. Tak ada orang cakap cat saya tak cantik. Okay, so I pun believe lah. Oh, kuda Mustang. Yes, betul. Itu pun satu Michelle punya aim. Saya nak jadi benda dah. Chairman bonus CBM yang Chinese, so far Chinese belum ada yang bawa Mustang lagi kan, Sifu? Belum kan? Okay, I nak become the first one I nak bawa Mustang Alright. So throughout the whole year, Michelle join balik betul-betul fokus tu pada bulan 8, 9 I start buat sikit-sikit from part time. Lepas tu bulan 10 onwards, chop, I sudah tak nak buat I punya boost business. I full swing dalam forever living. Okay, full swing tu bukan kata satu decision yang buat sajalah. Kalau tak jadi, balik cari kerja lain lah. Sorry no such thing, sudah no such thing. Dulu saya boleh buat kerja ni, buat mungkin half year, mungkin 1 year, I tak suka, I boleh ciao.
Okay, tapi ini bukan budak-budak main pasir, main masak-masak tau. Michelle tak nak makan lah. Anak 3 orang pun kena makan. Husband ada kerja. Punya basic berapa? 1,000 lebih. Tambah commission, tambah maintenance kereta kena repair juga. Itu duit yang memang dia bagi tapi kita tak nampak, kita tak terima, kita tak guna. Dia guna untuk kereta semua. Okay. So memang bersyukur sangat-sangat sebab Sifu sudi Sifu sudah tunggu seorang 6 tahun. Tunggu orang macam ni. Okay. So Sifu selalu kata, kalau you tengok satu lelaki dia nak kejar perempuan tu jadi girlfriend ada nak tunggu 6 tahun? I rasa sudah tak ada. Confirm tak ada. Okay. Lelaki kalau prospek dia nak jadikan awet, nak jadi bini setahun 2 tak dapat. Sorry, ciao, bye-bye. Tapi Sifu anggap saya ni sebagai business partner beliau. Bukan kata saya adalah satu downline yang untuk how to say I cari tapi Sifu dapat. I memang kerja macam lembu tapi saya tak dapat apa, Sifu dapat. Bukan macam tu. Sifu anggap saya betul-betul macam business partner, akan bantu Michelle dari apa-apa pun tak tahu sehingga Michelle kira bolehlah out of 10 to 7, boleh lagi yang Sifu 7 kan? Saya tak nak cakap sampai 10, belum lagi, jauh lagi. 7, 6 still okay. So coaching yang teppanyaki sebelum ni Sifu cakap, Michelle we join okay lah Sifu, nanti I join lah. So memang rasa yang malas nak join sebab I rasa benda ni macam lebih tau. Tapi bila sudah join sekali, 2 kali, 3 kali, dia sudah jadi satu tabiat. Okay, you just keep on the momentum, ikut je. Okay, teppanyaki ada, Chinese, Melayu ada, you just join, dengar, dan hari-hari you rasa apabila you punya kita punya hati terluka tu kan, you pergi teppanyaki memang luka tu boleh sembuh. Automatically boleh sembuh, boleh dengar eagle-eagle lain yang sharing, ada tengok yang cakap sampai nangis punya, kita pun ikut dekat sana macam tu. Bukan sebab apa, bukan sebab kita tengok mereka nangis, kita pun nangis. Adalah cerita yang sentuh jiwa Michelle. Kenapa boleh macam tu? Sebab apa yang mereka pernah go through, mungkin itu adalah something similar macam Michelle punya hidup. Okay, so saya memang terima kasih kepada Sifu sangat-sangat. So I punya target for 2000 tahun ni walaupun beberapa hari lagi, I haraplah sebab ada orang yang tengah bincang-bincang lagi belum bagi feedback yang betul-betul. So it's okay. Kalau mereka lambat tu nanti mereka akan rasa kalau itu macam saya cepat-cepat ambil tindakan dah. That one is not within our control, but we do our best to convince them. Okay, kalau mereka kata ada hati nak buat, okay, we just follow up, we buat apa yang kita perlu. Tapi jangan overclaim lah. Michelle pun jenis yang tak suka macam someone yang, wah kita punya pom paling hebat, kita punya platform macam ni. I think benda tu kalau kita cakap besar sangat, satu hari nanti bila orang nampak, dia akan kata, itu saja. Tapi forever punya lain. Kita perlu jadi humble, tapi kita pun dengan hati terbuka, kita sharing lah. Jangan kedekut kata, sabar saya boleh untung, saya tak nak orang tu untung banyak. Sorry. Dalam forever, you untung banyak, you ada rezeki banyak, you bantu orang yang lebih banyak, you dapat pahala. Habis cerita. Itulah dalam forever living. Okay, satu family besar yang full with love, full with caring, tanpa ada benda-benda yang hanky-panky, simpan-simpan, tak ada punya kat sini. Okay, so the next year, okay, Mustang tu memang one of my list, my favorite car. So sebelum Mustang tu, I mesti cari satu kuda yang bolehkan Michelle pergi berperang dulu. Kuda tu tak payah mahal-mahal, tak payah. Second hand, I pun tak kisah. Asalkan from barang yang saya punya Viva, Michelle beli pada umur 21. Sekarang Michelle sudah umur 35. So for the 14 years, I bawa benda tu yang manual punya, yang 850 sahaja. Pergi jauh. Dulu memang kerja tu, I jalan satu East Coast, Pantai Timur, I jalan belaka. Okay, dengan kereta kecil tu. Wow, memang sometimes I break down tengah jalan, you tahu yang perasaan tu tak ada orang boleh bantu you dekat outstation. Macam tu, I outstation seorang-seorang. Fikir anak lagi. So, next year, kereta tu I harap secepat mungkin kalau boleh January. InsyaAllah January boleh dapat. Kuda saya untuk berperang. Keduanya, I nak kena memang tekan minyak. Hari ni, I punya minyak maybe just tekan 60 saja. Saya tak tekan sampai 140, 150. Macam Sifu punya kereta, 180 pun tak apa kan.
Okay, so memang syukur sangat-sangat, memang terima kasih kepada anda semua yang sebab Michelle pun I think I quite kepo juga, setiap kali Teppanyaki angkat tangan. Sorry ya, sebab Michelle nak rebut peluang tu untuk bagi yang lain-lain yang masih ragu-ragu tu, okay? Jangan miss. Michelle telah miss 6 tahun. Okay, 6 tahun tu satu masa yang memang you cakap pendek tak pendek, panjang tak panjang, tetapi 6 tahun you imagine anak saya umur 4 tahun sekarang sudah 10. I can give him nothing. Apa yang dia nak, dia rasa, Mama, you tahu tak I punya kawan ada ni. Saya nak kena korek dompet pun tengok, kira-kira lagi, Mama, I nak makan KFC. Oi, kena fikir, bulan ni punya budget sudah tak boleh lepas dah. That's the thing, I tak nak benda ni berlaku lagi. I nak anak saya hidup dengan, bukan kata nak bagi the barang mahal, tapi yang berpatutan, yang mereka deserve to have, I boleh bagi dengan tanpa fikir banyak apa. Satu lagi yang demi mak saya, actually it's demi my whole family lah. I memang really thank you forever this very beautiful platform. Thank you I punya Sifu, I punya Kuayan. Thank you Sifu. So itu saja sharing Michelle hari ini. I nak tunggu Sifu cerita pula. Thank you. Wah, thank you kepada Michelle yang sharing dia setahun apa yang dia belajar dekat sini. So apa impact kepada dia dan apa yang dia idamkan tahun 2022. So I boleh nampak Michelle sekarang okay, kalau compare dengan dulu memang dia punya orang kata itu impact memang ada. So I rasa dia sudah bersiap sedia untuk tahun depan punya dia punya chairman bonus dengan Eagle Manager pasti dalam tangan. So kita akan doakan untuk Michelle juga. Okay, so yang kedua, siapa nak sharing setahun bersama dengan I, apa yang you orang belajar dan apa you punya impact ataupun you punya idaman pada tahun 2022. Biar saya tahu apa yang ada dalam hati you. Kalau tidak, you tak luangkan dia sebab hari ini adalah last day kita bersama, okay, santai-santai bersama dengan I untuk tahun 2021. I nak dengar apa yang you orang belajar bila bersama dengan I ataupun apa yang you orang nak ataupun you orang terfikir nak sesuatu. Okay, boleh luahkan sebab I nak dengar apa yang tersirat dalam hati you dan I baru bolehlah mencungkil you punya bakat. So siapa nak sharing? Number 2. Okay, sebab lagi sekejap lagi kita akan start. Siapa nak share out? Jangan malu kalau tidak tak dapat baca semua, you tahu tak? Misha ada luar tapi you orang tak luar macam mana I nak tahu. Betul tak? Saya. Yes, Siti. Okey, terima kasih. Malam ni dia santai-santai saja kan. Sepanjang setahun ni lah, saya bersyukurlah sebab saya terjebak dengan business forever living ni. Sebab business ni dia best tau. Kita tak sedar. Kita buat, kita tak sedar dia menjalar dengan sendirinya. Contohnya macam saya sudah ada cucu, saya sudah ada cicit. Sampai ke tahap cicit piut kita tak sedar. Okay. Sebab itu bestnya business forever living ni. Dia yang penting yang kita buat. Kalau kata buat 5 cc, buatlah 5 cc. Usahalah buat 5 cc. Macam Datuk Desmond kata, buat 5 cc tu bagaimana? Buat 5 cc tu maksudnya kita rekrut orang lah. 2 orang ataupun 4 orang untuk buat 5 cc. Itu kita kena usaha juga cari orang baru. Dia akan menjalar dengan sendirinya. Memang best sangat business forever living ni. Bila saya tengok Allah, saya tak kenal dah tahap cucu cicit ni, saya tak kenal. Sepatutnya saya kena kenal lah. Saya kena korek lah siapa cicit saya kan. Saya kena korek lah, kena tanya, kena berkenalan dengan dia. Saya tak sempat kenal. Sepatutnya saya kena kenal. Okey. Dan saya rasa saya dah nampak dah bagaimana nak bina supervisor. Supervisor insya-Allah memang tak susah sebenarnya. Saya nak offer kepada mereka yang dah 2 cc ni, mereka yang dah AS ni, mereka yang dah menjiwai setiap produk forever living ni. Okey, mereka dah nampak dah keberkesanan produk forever living ni. Saya nak offer kepada mereka untuk naik supervisor. Saya dah nampak jalan dah. Sebenarnya tak susah lah. Tak susah sebenarnya. Saya nak bantu mereka untuk capai yang itu dulu. Dan saya
saya akan tunjuk jadual harga tu yang PC, yang AS dan supervisor. Okey, saya akan tunjuk jadual itu dahulu untuk kepada mereka lah. Saya tak akan tunjuk sampai manager. Saya nak dia orang fokus yang itu. Bila dia orang tengok harga, oh boleh murah lagi harga ni. Okey, jadi saya nak bantu mereka ni supaya naik supervisor. Setakat ini saya nampak jalan ni insya-Allah kami boleh buat. Okey, itu sahaja. Very good, very good. Siti nak tanya you yang 3 bulan itu 5 cc itu impact okay tak? So far you punya sana. Macam mana 3 bulan? 3 bulan yang 5 cc tu ada free emas tu. Okey, ada 2 orang yang buat cabaran tu setakat ni. Dah dapat dah di aloe vera. Saya tunggu bulan depan pula. So ada impact tak? So you panggil dia, you kena heret dia, kalau boleh you panggil dia sharing. Kalau dia dapat emas, I can tell you dia akan lagi happy. So I rasa itu adalah orang kata dulu I start pun dalam 1-2 orang saja, tapi lepas sekarang ada lebih 10 orang. Lebih 10 orang. So mungkin you rasa 2 orang sikit, tapi I beritahu you, orang kata sikit-sikit lama-lama jadi bukit. So you kena consistent. So you sudah nampak jalankan. So sekarang supervisor senang ke susah? Senang kan? Senang. Okay. Okay. So thank you kepada Siti ya. Okay. So you belum beritahu you next year you nak capai apa leh? Saya on the way nak capai Eagle Manager. Satu supervisor saya dah on the way lah. Lagi berapa sisi lagi saya nak bagi cukup, dan saya nak cari lagi satu supervisor. InsyaAllah boleh capai lah Eagle Manager. Dan saya nak capai F2D lah, F2D level 1 tahun depan. Yeah. So you sudah tahu you kurang berapa kan? Okay, kalau tak tahu nanti you PM saya, bagi you tahu. Okay. Okay, thank you Siti ya. So ada apa Muslim nak tambah? Mungkin dia kata dia tak mau Eagle, dia mau chairman bonus lah, ataupun dia mau JLT lah, mana tahu. Betul tak? You patut cerita you punya hasrat dia tolong tunaikan. You tahu tak, I punya isteri dia macam mana buat, dia tahu tak? Dia cakap apa yang dia mau, dia panggil saya pergi buat saja. That's why I buat saja. Nampak tak? Kalau you tak cakap, dia tak tahu you nak apa. You kena cakap kuat lagi dia dengar. Betul tak? Kenapa? Ada sini ramai orang tolong sokong you dia terpaksa buat, you tahu tak? Okay. Okey, Sipu Alex, betul. Saya nak tahun 2022 CBM level 1. Okey. So CBM level 1 ni senang saja. Okey. Setiap bulan mesti 4 sisi aktif requirement lah. So kita ambil 5 sisi aktif lah. Okey, itu yang pertama mesti boleh buat dah. Kemudian yang kedua, forever to drive. Okey. Sepanjang tahun mesti satu kali achieve forever to drive level 1. Okey. So forever to drive macam mana? Senang saja. 50 cc bulan pertama, bulan kedua 75 cc, bulan ketiga 150 cc. Okey. Sepanjang tahun tak kisah. Bulan 1, bulan 2, bulan 3 ke, bulan 2, bulan 3, bulan 4 ke. Okey, kita target. Kemudian yang ketiga requirement dia personal non-manager CC 700 CC. Okey, untuk tahun ini kami dah dapat 863 CC. So maksud dia tak ada masalah. 700 CC tu insya-Allah boleh buat. Dan yang keempat, new non-manager CC, new. Requirement dia 150. Tahun ni kita dah dapat 504 CC. So tak ada masalah insya-Allah. Kemudian kita kena dapatkan satu CBM ataupun satu manager yang buat 600 CC. Okey, yang ini manager ini yang kita akan develop tahun 2022. Yang ada dalam ni
Ada beberapa orang kita akan develop dia. Dia mesti buat 600 cc setahun. Kalau kita bahagi 12 berapa sebulan? 50 cc. Okey. So jadi 50 cc dia nak kena buat setiap bulan. Senang saja. 5 cc 5 cc 5 cc 10 orang dapat 50 cc sebulan. Macam tu. Okey. Jadi tahun 2022 kami, saya dan Siti akan capai CBM level 1 by Disember 2022 insya-Allah. Terima kasih semua, amin. Wah, itulah yang nak didengar oleh Siti, you tahu tak? Dia sudah tunggu you punya luahan sudah 1 tahun tahu. Dia mau tunggu you awal tahun tapi ya you tunggu last tahun baru cakap. So terpaksa dia tunggu lagi tahun lah untuk you capai itu chairman bonus, betul tak? Okey, itu memang betul. Tetapi nak recorrect you satu barang F2D itu first month 50, second month 100, third month 150, bukan 75 Okey, you kena satu kali, you boleh guna untuk 3 tahun. Guna 3 tahun. So bila you kena level 1, so 3 tahun you total akan ambil dekat RM60,000 daripada company untuk you beli apa-apa yang you suka. You nak beli kereta ke, basikal ke, tak kisahlah. Setiap bulan dia bagi RM1,500 extra untuk you. So you kena ingat. Okay, so memang I nampak you hafal. Kalau boleh you kena agresif sebab I rasa memang you punya group volume memang tak ada masalah. Okay, tetapi kalau boleh, okay, you kena cari kalau boleh build lah. Dalam Forever Living bukan personal sales yang paling strong. Kalau boleh, you kena buat satu grouping sales. Kalau you make group lah, you boleh konsisten lagi besar. I beritahu you, wang yang paling besar bukan daripada you personal sales ke apa. Wang yang paling besar adalah daripada itu royalty. You orang pernah tengok royalty kan 632, betul tak? So itu adalah wang yang sangat-sangat banyak. So you orang please make sure, okay, kejar CBM dengan kejar itu royalty. I beritahu you. You setiap bulan pun, I beritahu you, you punya income mesti lebih daripada 25,000 ke atas. Dan masa itulah, you pilihlah you nak kerja ke tak nak kerja ke, terpulang kepada you lah, okay? Tetapi I nampak hari ini Siti paling happy. Kenapa? Sebab you sudah luahkan dia punya apa yang tersirat, apa yang tersimpan dalam hati dia dan dia menunggu-nunggu. Kalau tidak, I beritahu actually kalau you cakap awal tahun tahun depan you ikut kita pergi ke Abu Dhabi, you tahu tak? Tapi tak apa. Kita masih ada lagi tahun 2022 sebab Forever Living setiap tahun pun akan membawa kita melancong. Dan dengar khabar tahun depan okay, dia buat announcement untuk tempat yang kita melancong lagi hebat. I beritahu you, I pun tak tahu macam mana nak cakap. Yang paling penting you orang mesti setiap tahun pergi capai itu chairman bonus. Dan you ada lagi sikit untuk capai Eagle Manager tahu. Jangan lepas peluang sebab pergi Mexico, Cancun adalah satu peluang yang sangat luar biasa sebab you orang boleh jangan pergi ke Mexico, pergi sekali pergi ke HQ punya pejabat, drop by dulu baru terbang kepada US. Okay, I beritahu you boleh pergi singgah Grand Canyon ataupun orang kata itu Maya, you boleh melawat 2 tempat 7 wonder of the world. Okay, you top up sikit saja betul tak? Pergi. Sebab apa? You mau satu orang macam ni memang I beritahu you, you takkan lupa punya. Sebab ini jalan I sudah lalu dan sekarang company bagi saya second time. Sangat-sangat cantik dan I nak beritahu you, kalau you mau panggil I bawa you shopping anytime. Okay, barang sana murah gila. Kalau you tak percaya tanya doktor. Doktor, I bawa dia pergi shopping, dia cakap apa? Dia pergi 1 bag, balik you tahu berapa bag? 5 bag. Okay, so that's why kita akan bawa you orang melancong dekat luar negara. Lepas you melancong dekat luar negara, you takkan orang kata shopping dekat Malaysia. Okay, so thank you kepada Muslim dan Siti So kita doakan mereka pasti capai Eagle Manager dan Chairman bonus untuk tahun depan. Okay, last. Siapa mau sharing apa yang dia belajar setakat bersama dengan I sebelum saya nak start? Okay, saya akan cakap cepat-cepat. Kalau tidak, saya akan start. Okay, siapa nak sharing? Sebab saya nak tahu apa yang orang belajar. Kalau tidak, I tak tahu. Kalau orang tak luahkan ataupun orang-orang baru nak sharing out apa yang dia nak, saya bawa untuk you all pada tahun 2022 boleh luahkan perasaan. Jangan simpan. Kalau tidak, saya tak tahu apa yang you orang nak.
Last, siapa nak share out? Ada? Siapa nak share out? I kira 3. Okay, 3 2 1 Kalau tak I close, saya akan start sebab saya tahu apa yang Siti dengan Muslim dengan Michelle nak. So saya tahu. So saya akan fikir macam mana untuk bantu diorang untuk mencapai chairman bonus dengan Eagle. Yang lain kalau you tak luahkan, saya tak tahu apa yang diorang nak. So susah. Azlina, morning. Morning. Azlina, apa yang you belajar, apa you punya luahan tahun 2021, apa yang you belajar dan apa yang you nak capai pada tahun 2022? Okay, good morning semua. Selama dalam tahun ni banyaklah Hazina belajar daripada segi kesihatan, bisnes pun selama ni pun Hazina tak pernah lah masuk MMM mana-mana. Tapi memang seronok lah masuk Forever ni. Banyaklah ilmu yang dibelajar. Maknanya tapi dalam tahun ni banyaklah. Masih belum capai lagi apa yang nak tu. Cakap pun tak apa pandai lagi. Kena banyak belajar lagi lah. Tapi banyak dah ilmu siku bagi. Banyak-banyak bersyukurlah. Selama ni tak tahu apa-apa pun dalam bisnes. Apa yang Azina nak tahun depan, tak boleh nak awal tahun nak manager lah cepat. Cepat dapat insentif apa-apa. Untuk Big Y Azina cuma nak bagi kesenangan untuk anak-anak lah. Sebab rasa sedih lah. Sekarang ni dah suami dah tak kerja, cuma kerja kat kampung kau boleh. Sedih lah tengok dia kerja, cuma kerja buruh je, balik letih apa. Lepas tu cuma Azina nak minta doa. Sekarang ni ibu Azina tak sihat. Sama tu memang stres lah Azina sekarang ni dengan keadaan ibu. Cuma Azina tak tahu nak cakap lah. Kau boleh nak ibu lah. Memang nak sempurnalah hidup dia. Itulah siku. Okay, thank you kepada Azlina. Actually, I tahu Azlina dia daripada seorang yang pemalu, sekarang dia sanggup boleh cakap, boleh sharing macam ni. I rasa dia sudah ada kemajuan. Tetapi bagi saya, actually Azlina, I tahu dia punya the whole family I kenal dia sudah, I rasa dekat 8 hingga 9 tahun. I pun tak ingat lah, I kenal dia daripada sangat lama. So apa yang I nampak dia daripada kemajuan, memang dia kalau compare dengan dulu, dia memang ada kemajuan. Dan Azlina, okay, jangan bimbang. Okay, saya akan turun ke Terengganu, okay, untuk bantu you. Tetapi you kena ingat, okay, kalau saya tak ada, you jangan berhenti cakap. Sebab apa? I selalu bercakap. Okay, I selalu beritahu you orang. Jangan berhenti bercakap. You share saja. You satu barang you jual RM5 ke RM10 untung itu yang menjadikan you punya daily cash. I rasa kalau you bayang you jual satu botol aloe vera you untung RM30, betul tak? Kalau satu hari you jual 3 botol, you ada 90. So I rasa RM90 satu hari I rasa sudah cukup. Lepas tu you boleh jual lagi. Betul tak? You lepas tu jual kopi ke apa, I selalu cakap benda itu you kena kreatif untuk wujudkan peluang perniagaan. Orang tak bagi peluang, you sendiri yang wujudkan. Bila you wujudkan, I beritahu you, semua rezeki pasti akan datang pada you. I tahu sekarang memang ada masa susah untuk you. I percaya ini adalah rintangan Tuhan kepada anda untuk menjayakan anda. Kenapa? Sebab dia nak you berjaya melalui rintangan. Sebab Tuhan takkan bagi sesuatu tanpa rintangan. Sebab rintangan itu yang menjadikan anda lebih matang dan you lebih mantap untuk menghadapi masalah. So bila ini you boleh jadikan satu cerita kepada you punya downline, bagaimana anda boleh berjaya daripada seorang anak kampung kepada seorang yang berjaya. You faham tak? Okay, Azlina boleh faham? Okay. Kena kuat semangat, kuatkan azam untuk you. Okay, saya doakan Azlina, okay, pasti setiap bulan mesti ada lebih 5,000. Sebab I percaya bila dia sebulan ada 5,000, kehidupan dia akan terus berubah.
dan kereta impian dia saya tahu. Okey. MPV besar Alphard I masih ingat. Okey. Jikalau you tak berhenti, saya akan bertungkus lumus untuk bantu you. Okay, so thank you kepada Azlina hari ini. Okay, sekarang marilah kita kembali kepada ambil slide. Kenapa sangat-sangat penting? Yang pertama, bagaimana you nak meningkatkan ability anda semua. Sebab ramai orang tanya I, macam mana nak tingkatkan kita punya ability? You tahu tak apa itu ability? Semua orang tahu tak? Tahu apa itu ability? Tahu ke tak tahu? Tahu. Tahu ke tak tahu? Kalau tahu tekan 1, tahu tak tahu tekan 2. Saya nak tahu you orang faham tak apa yang nak ceritakan pada you all. Tahu kan? Tahu. Okey, very good. Kenapa? Sebab ini sangat penting untuk meningkatkan you punya ability. Siapa anda dan anda bagaimana boleh convince you punya orang yang you kena ke tak kena ikut apa yang you. Sebab dengan ini dia akan meningkatkan you punya daya orang kata pemikiran, outlook menjadi lebih matang dan orang kata lebih mampu untuk menghadapi segala rintangan. Okey. So apa yang saya nak beritahu you? Okey. Sangat-sangat penting. Ada orang tanya I, kenapa saya nak bangun awal ke? Kenapa tak boleh tidur lewat? Okey, ramai orang kata saya bangun awal. Tapi I nak tanya you bangun awal buat apa? Bangun awal you bukan buat kerja dulu. You biasa bangun awal sebab apa? Sebab you tidur tak lena lah apa. Okey, itu akan mengganggu you. Bagi saya, you orang kena bangun awal pagi. Kenapa? Sebab ke belakang ini saya memang selalu bangun awal. Kenapa? Masa MCO tak pernah pun tidur lewat. Sebelum SCO I pun tak pernah tidur lewat. Kenapa? Saya jadikan kesihatan ini sebagai keutamaan hidup. Sebab saya bangun awal, saya akan pergi exercise, saya akan tengok. Sebab saya akan review I punya maklumat ataupun I punya aktiviti harian yang saya nak buat. Selepas itu, saya akan tulis benda-benda yang saya perlu buat untuk esok. Okey, saya akan tulis. So, saya akan remindkan saya untuk buat apa nak besok. Kalau tidak, biasa you orang bangun. You orang bangun kadang-kadang tak tahu fikir nak buat apa, betul tak? Sebab apa? You orang macam tak ada benda yang dalam rancangan. You akan fikir apa, buat apa saja, betul tak? Kalau you ada macam ini, I rasa itu sangat bahaya. Kenapa? Sebab bila you tak ada apa-apa yang tersirat dalam you punya nota, I beritahu, hari itu, you punya kerja you takkan ikut. You akan macam lari, tahu tak? Maksudnya you takkan ikut maklumat. So saya akan buat. Contoh hari ini, saya tak akan biarkan I punya target jauh daripada I punya maklumat. Saya akan make sure setiap hari I kena jumpa 2 hingga 3 orang, tak kira orang baru ke orang lama, saya pasti pergi cari dia. Kenapa? Sebab orang beli barang dengan you bila dia nampak muka you. Bukan you selalu call dia nak beli apa, tak. Kadang-kadang you boleh cari dia minum kopi ke, tanya dia punya keadaan ke. Kalau tidak, you macam mana nak dapat sales? Betul tak? You kena faham. Lepas itu, kena join aktiviti yang memberi inspirasi dan semangat kepada anda. Macam tadi Misha ada, dia selalu join tanpa yakin, betul tak? Dan dia orang yang first tak kira bahasa Chinese ke bahasa Melayu ke, dia semua join. Kenapa? Sebab dia nak membakar aura dia. You tahu tak? Bagi I bukan sahaja satu hari I join tanpa yakin, you tahu tak? I pukul 8 pagi saya ada buat satu club, kita panggil clubhouse. Itu clubhouse menolong saya. I sudah sign up 4 orang VIP dan saya berjaya, okey, meningkatkan prestasi maksudnya ramai orang kenal I. Dia daripada golongan daripada bidang yang berlainan. Dan you faham tak? Pukul pagi 8 pagi sampai 9 pagi 1 jam I bagi motivation. Kenapa? Sebab you kena branding you sendiri. Kalau you tak melibatkan diri dengan aktiviti ini ataupun yang memberi semangat kepada anda, I beritahu you kadang-kadang akan beremosi. Kenapa? Sebab you tak membaca buku. Betul tak? Panggil baca buku, aduh, ngantuk semua, betul tak? So you ada tak join macam ni? Tak ada. Kalau you tak sempat pergi join untuk macam tanpa yakin ataupun benda ni, you mesti join satu aktiviti yang boleh membakar semangat. Contoh macam I last week, I pergi buat apa? I pergi buat charity, pergi buat orang kata mengkutip derma untuk mangsa-mangsa banjir, betul tak? I bersama dengan bos-bos yang I tak kenal actually, tetapi melalui platform I berjaya kenal dengan dia dan dia tahu siapa saya dan dia orang buat apa, you tahu tak?
Dia orang, you tahu dia orang buat apa? Oh, you buat ini forever. Oh, I pernah. Okay, sekarang saya ada sakit. So, secara tidak langsung saya berjaya buat 2 appointment, you tahu tak? 2 appointment. Nampak tak? So, you kena libatkan diri dengan aktiviti. Mungkin you kata saya tak ada masa. Sorry, you jangan kata tak ada masa. Masa itu you sendiri yang atur. Kalau tak aturkan dia, you sembunyikan diri you dalam rumah, siapa kena you? Betul tak? You fikir balik. Kenapa saya tak ada prospek? I nak tanya you ada pergi beritahu dunia siapa you tak? You tak ada, you selalu simpan diri dalam rumah buat apa? Betul, you tak nak campur. I tahu, saya tak suka campur, saya tak tahu buat apa. Halo, semua orang pun belajar daripada kosong, I pun sama. Betul tak? Yang minggu lepas, I beritahu you, mula-mula I join Clubhouse. Dia panggil saya jadi moderator. Moderator maksudnya jadi speaker. I pun tak tahu nak share apa, tapi dia cakap bagi sesuatu yang inspirasi untuk semua orang. So you tahu tak, setiap pagi ada lebih kurang dalam 60 hingga 80 orang join. Dan dia dengar, dan bulan depan kita akan meet up. Kita akan berjumpa di KL. You rasa I boleh tak wujudkan peluang perniagaan? Mesti boleh, mah. Kenapa? Sebab kadang-kadang kita punya rangkaian ada limit. Tetapi melibatkan diri dengan aktiviti yang berlainan akan meningkatkan you punya rangkaian dan secara tidak langsung mewujudkan peluang perniagaan kepada anda. You faham tak? You boleh jumpa network, kembangkan network. Itu yang sangat-sangat penting. Okay, jangan you rasa bila you join aktiviti ni you rasa rugi. No, jangan ada itu fikiran. Kalau tidak, you akan mengkongkongkan you punya prestasi. Dan lagi satu, I paling takut ialah apa? Okay, you punya daya pemikiran akan terbantuk. Kenapa? Sebab you selalu fikir satu orang, you takkan, orang kata you takkan meningkatkan you minda. Ingat, kena libatkan diri ataupun tak perlu pergi keluar. Guna handphone saja, I pun guna handphone saja. Clubhouse, guna handphone cakap saja. Macam DJ. Kalau you orang tak tahu, you boleh tanya saya, I akan ajar you. Okay, ini yang pertama. Yang kedua, baca buku setiap hari. Kadang-kadang dia orang tanya saya macam Sifu. Dia kata nak habiskan satu buku 1 bulan, betul tak? Actually, saya adalah seorang yang tak suka baca buku. Dulu I guna 10 I rasa I guna 5 hingga 10 tahun baru habiskan satu buku. Tetapi masa MCO, I berjaya buat peningkatan 1 tahun habiskan satu buku. Itu malas lah. I sangat malas. Itu saya. Tetapi apa yang saya dapati daripada baca buku, kadang-kadang kita tak suka baca buku tak suka baca buku pun, you boleh dengar orang yang boleh orang kata boleh bantu bagi orang kata bagi tolong you bagi information. So you boleh buat catatan. So contoh. Okey, contoh. Ini adalah buku nota I. I ada banyak. So buku nota I saya akan salin setiap ayat yang sangat penting. Sebab kadang-kadang kita baca buku kita tak ingat, betul tak? So saya akan salin lagi sekali. So saya akan highlightkan dia untuk mengikatkan apa yang I patut cakap. I rasa itu buku tak semua kita baca habis, tetapi kita nampak satu ayat yang sangat penting, kita kena tulis. Sebab you baca, you takkan ingat. You kena tulis keluar. Bila you tulis keluar, itu akan menjadikan you punya senjata untuk you berinteraksi dengan you punya prospek ataupun you punya downline, ataupun you orang akan nampak. Bila you ada sesuatu ilmu, orang akan ikut you. Kenapa? Orang yang nak bercakap dengan you ataupun nak join you sebab you ada sesuatu yang dia boleh belajar. Kalau you semua pun tak ada, orang itu takkan ikut you. Kecuali you selalu hari-hari belanja dia makan, mungkin dia ikut you hihiha. Lepas 15 minit, lepas makan, lepas minum, dia kata thank you, bye-bye. Itu saja. Tetapi kalau you bagi ilmu, orang akan belanja you makan dan dia akan ikut apa yang you nak ajar dia. That's why jangan kata tak baca buku. Lengkapkan diri dengan pelbagai ilmu yang boleh memberi faedah kepada minda dan masa depan. Sebab apa? Sebab ramai orang kata, Sifu saya malas, tak apa. You boleh cari mentor. Ataupun you punya idola yang boleh bantu ataupun bagi ayat masuk kepada anda untuk bantu you. Kalau tidak, I beritahu you, sampai bila-bila pun you takkan berjaya. I beritahu you, saya pun hari-hari tulis nota. That's why you kena lengkapkan dengan
ilmu. Okey, lepas itu ini saya paling suka. Senyum dan fikir perkara positif. You boleh tanya Michelle. Okey, sebab Michelle selalu bawa I jumpa dia punya prospek, pergi mana-mana pun, apa-apa masalah pun I mesti senyum punya. Kenapa? You kena faham. You tak senyum, you pun kena menghadapi masalah. You senyum pun kena menghadapi masalah. That's why you kena selalu senyum dan fikir perkara yang positif. Kenapa? Mulakan hari dengan senyuman kerana ia dapat memberi impak yang positif kepada diri sendiri, dan yang paling penting ialah apa tahu? Fikir positif boleh bantu, okey? Okey, you boleh menarik sesuatu yang bagus datang kepada kita. Contoh, macam hari tu Michelle bawa I jumpa satu prospek dekat ke tengah. Okey? Lepas scouting betul tak? Oh, kereta saya pomcek, betul tak? Tapi saya pun selamba saja, betul. Masa itu saya tengah tukar tayar, ada satu pakcik datang tanya, tetapi Michelle lupa minta telefon dia untuk dapat prospek. Tapi tak apa. Itu adalah satu pengajaran kepada dia, betul tak? Sebab tukar tayar saya, tukar bukan dia yang tukar mas. Sepatut dia pergi popet-popet minta nombor, mana tahu rezeki ada, betul tak? Sebab dia pun orang baru dekat itu tempat. Kalau boleh gunakan cara ini mana tahu you belanja itu pakcik minum semula, mungkin pakcik akan beritahu, oh itu sakit apalah, itu sakit apalah. Betul tak? Dan Michelle, itu uncle yang tanya saya itu apa suntikan itu, pakcik sudah mesej saya, kalau boleh nanti saya hantar itu nombor telefon you pergi follow up dia. Itu ingat tak yang saya tekan tangan dia sakit itu yang bawa motor. Dia I tak tahu dia mana dapat nombor telefon saya, dia terus mesej saya sudah bagi nombor. So nanti I bagi you nombor, you pergi follow up dia. Okay? So that's why you kena senyum. Sebab dia kata, wah you punya senyuman, dia cek dengan saya banyak. Wah, dia kata you sangat positif. Dia tak pernah tengok orang yang macam ni. So dia sangat happy dengan apa yang kita buat hari itu lah. So kita akan buat second trip ke tempat itu. Okay? Boleh. So lepas itu disiplin kena tinggi. Okay, disiplin sangat penting. Kalau hari ini tak ada disiplin, contoh tahun 2021, betul tak? Katakan kalau Sifu Datuk Desmond dengan kita tak ada disiplin, sentiasa hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, setiap hari pun kita ada pampayaki, kita pun ada kelas, I beritahu you. Okay, setiap orang dalam Forever Living akan hilang direction, dan masa itu dia akan, orang kata tak tahu nak buat apa. Tetapi dengan leader-leader kita yang berfikiran positif dan berdisiplin, berapa sibuk pun kita tetap disiplin dengan kita ni, masa kita untuk belajar, buat apa yang patut buat, dan kita tidak berlengah untuk buat apa. So that's why urus masa dengan baik sangat penting. Sebab apa? Kalau you tak ada pengurusan masa yang dengan baik, I beritahu you, apa yang you idamkan, you tak akan berjaya. Kenapa? Kenapa? Masa itu emas. Masa itu emas, betul tak? Tetapi saya nak tambah, okay? Pengendalian masa itu adalah satu disiplin. Katakannya you buat appointment dengan satu prospek, you minta dia, you appointment dengan dia pukul 2, tetapi you datang pukul 3, you rasa itu prospek nak dengar you tak? Sebab you tak menghormati dia, orang takkan menghormati anda. So you kena ingat, bila you buat temu janji, tak kira prospek ke, upline ke, downline ke, sila datang 15 minit lebih awal. Kenapa? Sebab itu dia akan tengok you orang yang berdisiplin kan tidak, betul tak? You bayangkan, dulu I appointment dengan Sifu, you tahu tak? Okay? I takkan lambat niat, saya mesti sampai awal. Kenapa? Sebab saya mau minta ilmu, saya mau tanya dia punya pendapat, betul tak? Saya mesti pergi tunggu dia, betul tak? Mana ada Sifu tunggu murid, betul tak? Contoh, you bawa ibu bapa pergi makan, betul tak? Betul, you kata nak bawa ibu bapa makan, betul tak? I nak tanya you panggil ibu bapa tunggu pergi tunggu sana untuk cari meja untuk you ke, you cari meja untuk diorang? Mesti you tunggu untuk cari meja untuk diorang, tak mungkin panggil orang tua kita berdiri sana 1 jam, betul tak? So that's why I bukan nak kata apa. Itu adalah untuk bagi prospek anda, nampak anda seorang yang bercapability tinggi, disiplin tinggi. Kenapa? Sebab dua-dua ini kena matching tau. Okay, kenapa bercapability? Orang yang bercapability tinggi, maksudnya dia akan buat benda terancang dan sentiasa datang lebih awal daripada prospek. Tak kira dia buat temu janji dengan siapa, ingat. Okay, masa itu adalah menunjukkan you punya, orang kata you punya liability.
okey, up ke down. Maksudnya orang kata ketepatan masa itu adalah satu orang bagi respect you. Kalau you jemput orang, you buat appointment pukul 2 dengan you punya kawan, tetapi you datang pukul 3:30, I nak tanya you rasa dia apa perasaan? Contoh, I buat appointment dengan you lah, I kata pukul 2 kita jumpa dekat sana. Okey? I panggil you dekat sana, okey? You jangan ingat pukul 2 jumpa sana, ayah rumah saya dah pergi sana baru 5 minit. So saya keluar rumah daripada 1:55, betul tak? Tiba-tiba jam, tiba-tiba ada accident dekat jalan, jam semua. Kereta tak boleh lalu ke apa ke. You start 1 jam baru datang. I 1 jam baru datang, I nak tanya, you happy ke tak happy? Mesti tak happy, betul tak? So you kena ingat, okey? Kena buat kena pengurusan masa dengan baik. Ingat, disiplin itu sangat-sangat penting. You jangan ingat disiplin itu tak penting, okey? Ingat, sebab macam awal bulan ni, I bersama dengan doktor pergi ke Penang, betul tak? Okey, kita start pukul berapa? Kita start pukul 10:30. Memang sharp. Dan memang hari itu memang sangat bagus, dan kita akan plan buat untuk bulan 3 second time, dan kita akan buat dekat Johor juga. So I akan update you orang, kalau you orang yang nak datang, okey, tapi jangan datang sendiri kalau boleh. Kalau tempat you dekat, okey lah, you datang sendiri. Tetapi kalau boleh jangan datang satu orang, bawa prospek. Kenapa? Sebab closing punya percentage sangat-sangat tinggi pada hari itu. Okey, you bayangkan hari itu ada ustaz dengan doktor, betul tak? Okey, doktor sharing. I join Forever Living okey, baru dalam masa singkat seorang ustaz beli rumah dengan beli sebuah rumah yang baru yang bernilai 860,000. I nak tanya dekat sini, you pernah tengok seorang ustaz okey, yang bekerja sebagai ustaz boleh beli sebuah rumah 860,000 tak? Tak dapat, betul tak? Dia baru beli 2 Harley Davidson, 1 Harley Davidson, 1 BMW, itu motor, itu heavy bike. Lepas tu dia belikan 1 Estima hadiah kepada dia punya isteri. Sekarang beli lagi 1 rumah 860,000 kepada dia punya isteri. Anak tanya, you pernah tengok seorang ustaz buat macam ni tak? Tak pernah, betul tak? So ini sangat-sangat penting. So bila you bawa prospek datang, tengok you rasa dia apa? Dia akan terkejut dan dia akan tanya apa bisnes yang you buat. Lepas tu ada seorang doktor yang sanggup terbang daripada JB sampai ke Penang untuk membantu downline menyebar dia bernetwork. Kenapa? Bukan dia pergi mengubati, walaupun orang kata dia doktor mungkin pergi memberi ubat. Doktor ini bukan beri ubat, doktor ini beri ubat duit, you tahu tak? Semua orang sekarang sakit apa? Sakit yang biasa orang 99.9% adalah apa? Sakit tak ada duit. Sekarang doktor pergi memberi ubat apa? Untuk orang kata menghilangkan anda semua daripada hilang sakit duit. Okey? Boleh tak? So, lepas itu yang paling penting bagi I, kena rebut peluang. I selalu bercakap, peluang muncul setiap hari. Betul tak? Bersedia ambil risiko. Terus ke hadapan walaupun datang cabaran ataupun kegagalan. Macam tadi Aslina, betul tak? Kalau compare dengan dulu, Aslina memang dia tak rebut peluang. Tetapi dengan kita, I nampak dia perubahan. Dia sekarang dia pandai tahu, dia jual satu barang RM1, RM5, RM10, dia pun rebut peluang. Sebab saya selalu bercakap, kalau orang tak bagi peluang, you sendiri kena cipta peluang. Macam mana cipta? Tadi I sudah kata, libatkan diri dengan aktiviti, dengan pelbagai apa-apa yang ada orang, nampak orang, you rebut peluang. Kalau tidak, you selalu doa pada Tuhan, sembahyang, Tuhan bagi saya satu peluang. Tetapi you rasa Tuhan akan menjemah dengan depan you, saya adalah Tuhan. Dia akan menjemah kepada orang ke benda-benda yang berlainan ataupun wujudkan satu peluang. Tetapi you tak pergi rebut itu peluang, macam mana nak bantu you? Contoh, saya ada seorang kawan nama dia Uncle Beng. Uncle Beng, you tahu Uncle Beng? Dia dari kecil dia selalu sembahyang tahu. Masa dia dilahirkan sembahyang sampai umur dia 65. 65 tahun sembahyang, sangat kuat, betul tak? Orang sembahyang 1 hari 1 kali, dia sembahyang 5 kali. Kuat tak? You tahu tak? Masa banjir, baru-baru banjir, betul tak? Baru-baru banjir ni, banjir, betul tak? Rumah dia banjir.
Oh, rumah dia banjir. Lepas itu sampan datang selamatkan dia. You tahu itu Uncle Ben cakap apa? Okey, tak apa. Okey, sampan tak apa. You pergi selamatkan orang lain. Sebab saya percaya I punya Tuhan mesti bantu saya. Betul tak? Okey, tak apalah. Itu sampan pun pergi bantu orang lain. Itu Uncle Ben tunggu loh. Tunggu itu I sudah naik sampai sini leher. Oh, itu speedboat datang. Itu speedboat. Oh, Uncle Ben, you naik. You tak naik, you tenggelam nanti mati loh. Uncle Ben cakap tak apa. I percaya Tuhan mesti bantu saya. You jalan dulu. So itu speedboat pun pergilah, betul tak? So Uncle Ben pergi ke atap. Itu banjir okay, sampai atap, you tahu tak? Wah, memang tak boleh lari. Itu helikopter datang. Uncle Ben, naik, you tak naik nanti you mati . Tak apa Uncle Ben, tak apa. You pergi selamatkan orang lain. Kenapa? I percaya Tuhan yang mesti bantu saya. You tahu tak? Lepas itu apa terjadi? Dia tak naik so Uncle Ben sudah mati. Uncle Ben mati. Lepas tu dia pergi apa tau? Dia pergi ke Sugar, dia tanya Tuhan, Tuhan, saya hari-hari sembahyang 5 kali. Saya sudah sembahyang 65 tahun. Kenapa you tak tolong saya, tak bantu saya? Itu Tuhan cakap apa you tahu tak? Mula-mula saya hantar sampan, you kata tak cukup kelas. Saya hantar speedboat. Speedboat you pun kata tak cukup kelas. Saya hantar helikopter. Sekarang I nak tanya you, saya tak hantar bantuan Saya tak cakap saya datang mesti Tuhan betul. Ini salah siapa? Salah siapa? You fikir balik. Dia bagi sampan, bagi speedboat, bagi itu helikopter, you pun tak rebut peluang. So ingat, orang tak bagi peluang, bukan you tak nampak, bukan dia tak ada peluang. Ada, cuma you tak pergi rebut dia. Ada orang kata tak naklah rebutlah, tak macam tak. Orang kata apa? Macam tak shock. Okey. Itu bahasa kasar sikit. Orang kata apa? Kalau orang tak bagi peluang, you wujudkan peluang sendiri. Boleh tak? Boleh tak? Tak. Sama betul tak? So you fikir balik, you boleh gunakan cerita ini kepada email kawan. Oh, saya sudah tengok banyak MLM lah, cakap apalah, bling blong lah. I beritahu you. Okay, ingat. You kena ingat. Kalau sakit, you jumpa doktor. Katakan kalau you nak berniaga dalam forever living, you adalah pakar. Kenapa you mau takut dia? Betul tak? Katakan you pergi jumpa seorang bos. Itu bos, dia mining bos ke apa bos tu, you jangan takut. Kenapa? Sebab you adalah seorang profesional dalam forever living. So you boleh bentang apa yang terbaik pada company kita. Kenapa you nak takut? Malu apa bosku, betul tak? So you adalah bos. So jangan bimbang. You kena, okay, rebut peluang. Ingat, sangat-sangat penting. Dan jangan kata, oh saya jumpa satu prospek, saya tak dapat sign up lah. Nombor 2, saya tak dapat sign up. Itu tak apa. Kenapa? Sebab saya percaya, okay, saya percaya Tuhan akan bagi kita yang terbaik. Kenapa? Contoh, saya percaya ramai orang selalu tanya saya satu soalan. Okay, saya nak beritahu you. You tahu tak Lee Po Fan? I mean downline third generation. Dia pergi jumpa lebih 100 orang, dia pun tak dapat sign up satu VIP. Tak dapat sign up. Okay. Tetapi lepas 100 orang, dia berjaya sign up setiap orang yang dia jumpa. Kenapa? Sebab dia pergi gosok, kasih tajamkan dia punya pisau. Betul tak? Masa itu kita beritahu dia macam mana nak cakap. Masa itu dia jauh dengan kita. I dekat Kuantan, dia dekat JB. Okay. So I nak beritahu, kita nak ulang alik pun sangat dekat 5 jam. Pergi 5 jam, balik 5 jam, maksudnya pergi balik kena 10 jam. Tetapi dia macam mana tahu? Dia kata tak mungkin selalu bergantung pada I. You tahu dia buat apa? Dia hari-hari pergi gosok dia punya dia pisau. That's why sekarang dia sangat berjaya. Dan I beritahu, dia adalah chairman bonus yang termuda di Asian. Okay, dia berjaya merangkung chairman bonus yang termuda di Asian. Dan saya nak beritahu, dalam 7 tahun dia berjaya mengumpul, okay, dalam 7 tahun bersama dalam Forever Living, dia berjaya kumpul 6 juta ringgit. Saya nak tanya you, cukup ke tak cukup? Cukup, betul tak? So hari ini, you ada tak gosok you punya pisau? Betul tak? You selalu tunggu, betul tak? Sifu, saya belum lagi lah, saya tak tahu cakap lah, saya nak tanya, you bila nak gosok? Awal tahun saya tanya you orang marketing plan, hujung tahun I pun tanya you orang, marketing plan sudah pandai cakap tak? Betul tak? That's why kalau you tak pergi gosok,
I selalu paksa you pun tak guna. Betul tak? So kalau boleh kena gunakan, betul tak? Cakap salah betul dia, you punya prospek tahu meh? Dia tak mungkin, you macam cakap salah, I pergi check Google. You rasa dia tahu meh? Dia takkan tahu. You cuma cakap apa yang patut cakap. Jangan cakap apa yang tak patut cakap. Itu sahaja. Faham tak? Faham ya? Lepas itu, doakan kebaikan orang lain. Ini saya sangat suka punya. Okey. Saling menyokong antara satu sama lain. Ketika kita mendoakan kebaikan bagi orang lain, maka tanpa sedar kita pun mendatangkan kebaikan bagi diri kita sendiri. Sebab apa? Manusia ni memang orang kata ada tujuh hati, 6 perasaan. Tetapi bagi saya, jangan ada perasaan dengki. Dengki itu bagus, tetapi jangan lebih. Setiap barang dalam dunia ini, dia memang ada kebaikan dia. Tetapi kalau you melebihi dia, dia akan menjadi satu benda yang tak baik. Okey, contoh, kita dengki. Dengki sebab apa? Sebab kita ni bukan dengki kita nak ada, kita cuma dengki pada dia. Okey? Tapi you fikir kita dengki itu akan menolong, ya. Oh, dengki itu adalah bagi saya, I nak menaikkan I punya prestasi. Oh, itu okey. Tetapi you dengki sampai, itu orang tak bagus, selalu guna. Jangan mengupak, jangan mengata keburukan orang lain. Kenapa? You fikir, you tunjuk satu jari keluar, 4 jari yang tunjuk pada diri sendiri, betul tak? So you selalu mengupak orang, satu, dia akan bagi you balik 4. You faham tak? Bila you tunjuk, nampak tak? So 4 jari menunjuk. So that's why katakan kalau you doa untuk dia, nampak tak? Doa untuk dia 4 jari menunjuk kepada diri sendiri. Maksudnya you bagi doa orang satu, tetapi dia pulangan sebanyak 4 kali ganda. Itu adalah satu kebaikan. That's why kena puji orang. Tak kira orang itu okey ke tak okey. Sebab apa? Sebab setiap manusia ni memang tak ada 100% yang perfect. Cuma Tuhan sahaja yang memang perfect. Manusia pun ada salah. Yang paling penting, kita jangan tengok keburukan seseorang. Kita tengok kebaikan seseorang. Kenapa? Sebab kebaikan itu yang mendatangkan satu kebaikan kepada kita, yang kita perlu buat apa yang patut buat, bukan buat apa yang tak patut buat. Bila you tengok keburukan orang, you akan menjadikan anda nak buat sesuatu yang tak baik. Kenapa? Bagi saya, kadang-kadang orang buat kesalahan itu adalah untuk menyedari kita jangan ulangi kesalahan itu dan jangan buat jalan macam itu, kalau tidak kita akan mengalami kesalahan yang macam orang lain buat. That's why saya akan ikut ini. Kalau you selalu tengok kebaikan orang dan mendoakan kebaikan orang, anda pasti mendekatkan anda semua dengan benda yang sangat-sangat bagus. So ingat, doakan kebaikan kepada orang. Kenapa? Sebab saya selalu dengar seramai orang kata kita doakan untuk orang dan orang akan pulangkan doa kepada kita berlipat-lipat gandanya. Okey? Dan kena sentiasa bersyukur. Setiap benda yang diusahakan mencapai sasaran atau tidak, kita tetap bersyukur. Betul tak? Bersyukur kepada orang yang bantu kita dan memberi semangat kepada kita. Kenapa ini sangat penting tau? Bila orang yang tak dapat mencapai dia impian, tak dapat orang kata tidak, orang itu tak dapat membantu dia, selalu dia tak bersyukur. Kadang-kadang bukan salah orang yang mengajar, contoh macam cikgu. Ataupun bagi saya, I bagi orang kisah benar. Dulu saya bekerja di sebuah Japanese company. I bekerja 11 tahun. Saya dibawa masuk oleh bos besar. Dan bos kedua dengan bos pertama tak ngam. Maksudnya dia tak sehaluan. So bos besar dengan bos kedua selalu bergaduh. So I dibawa oleh bos pertama, tetapi saya diletak di bawah jagaan bos kedua. Nampak tak? Saya dibawa masuk oleh bos pertama, tetapi di bawah jagaan bos kedua. You tahu tak? Bos kedua dengan pertama tak ngam. So I dijadikan apa? Sasaran ini dua orang yang berpolitik. I buat ini pun tak betul. I tak tahu nak ikutkan apa. Kenapa? Bos besar cakap, oi, I bos besar, you ikut saya. Tetapi itu bos kedua, you under I punya jagaan. You kena ikut I punya peraturan. Wah, sampai masa itu I pun pening. Dan masa itu I belajar satu barang. You tahu I belajar apa tahu tak? I bersyukur. Kenapa? Sebab bos kedua yang menyekat setiap I punya prestasi, menyekatkan saya punya kerja. So you tahu tak apa yang I belajar?
I lebih belajar macam mana menghadapi ataupun mengendali masalah yang diwujudkan oleh dia. So bila ini berlaku secara tidak langsung, saya belajar sesuatu. Saya takkan buat kesalahan ini dan tak akan menyekat ini pada I punya downline, pada I punya network. Kenapa? Sebab saya sudah melalui jalan ini dan saya bersyukur. Kenapa? Sebab saya boleh mengalami dan saya boleh membawa kepada I punya network tanpa dia orang melalui rentangan ini. Sebab apa? Sebab saya akan beritahu dia ini adalah kisah benar saya dan saya tak nak you all menghadapi masalah yang saya menghadapi pada masa dulu. That's why saya sentiasa bersyukur sebab setiap benda yang berlaku pada kita mesti ada dia punya hikmat. Betul tak? Katakan kalau hari ini sesuatu benda berlaku, mesti ada hikmat. Betul tak? Betul tak? Contoh mungkin kita terserempak, mungkin kita jalan-jalan kita dapat nampak RM100, betul tak? Bila nampak RM100 itu, mungkin Tuhan kata, oh you dapat RM100, okay? You bagi RM50 pergi derma, you ada lagi RM50. Mungkin Tuhan nak bagi itu. So that's why I percaya setiap barang yang berlaku mesti ada hikmatnya. That's why you kena sentiasa yang bersyukur. Kenapa? Yang baik tak semesti baik, tak baik tak semestinya tak baik. So you kena percaya sentiasa bersyukur dengan apa yang anda ada. Lepas itu, okay, jika you orang bermanfaat, apa yang tips saya nak bawa kepada anda, ingat, kena gunakan dia tanpa was-was. Lepas itu, okay tak? Ini semua point. Sudah point, okay ya? Okay, lepas itu anak tanya you all. You orang ada tak join, register untuk first start, kickstart 8 skillscape. Ini sangat penting. Kenapa? Kenapa kita nak buat, kita kena join ini? Sebab I sudah kata, you orang tak dapat belajar buku, tengok buku habis, betul tak? Kalau boleh, I lebih suka you orang pergi join first cut ini, kickstart. Sangat-sangat penting. Kenapa? Kita ni untung dah banyak, I pun join. I pun sudah register. Kalau you orang nak belajar daripada semua jutawan, you patut tengok. Sebab I selalu kata, you mau belajar, mesti belajar daripada setiap orang speaker. Kenapa? Sebab you boleh belajar dia punya itu ayat. You tahu tak? Ayat ajaib. Macam mana dia buat closing. Macam mana dia bercakap. Walaupun you orang ikut I, tetapi mungkin you orang tak suka cara saya, mungkin you orang suka cara dia. You boleh belajar. Sebab apa? Sebab setiap cikgu, setiap sifu yang you belajar, bila you ambil daripada semua, dia akan menjadi you punya senjata dan dia akan menjadikan you punya buku sendiri. Faham tak apa maksud saya? Dia akan menjadi ilmu kepada anda sendiri. Sebab you sana belajar sikit, belajar, kumpul, you akan satu hari menjadi sifu sendiri. Dan you boleh lukis ataupun tulis buku keluaran sendiri. That's why I nak tanya. Okay? I nak tanya. Siapa dekat sini yang sudah join ataupun sudah register untuk ini? Sebab ini sangat penting tau. Yang pernah join you tahu tak? 1,000 orang ya. You ingat lambat masuk memang tak ada tempatnya. Okay? Siapa yang sudah register? Tekan 1. Siapa yang belum register tekan 3. Jangan tipu saya tak apa. Tuhan nampak. Siapa yang sudah join tekan 1, belum join tekan 3. Kenapa? Sangat penting, sangat penting. Michelle ada 2, kita ada lagi 1 Chinese juga. So that's why kita ada 2. You tahu tak? Ini sangat penting, tahu tak? Setiap speaker ini mesti ada dia punya special senjata. So saya masuk dua-dua. Kenapa? I pun tak pandai Mandarin tau. You jangan ingat saya bahasa Mandarin pandai tau. I bahasa Melayu dengan bahasa English okay lah. Mandarin sorry. You know, she know me, I don't know him. Itu I punya jawapan. Okay. That's why I nak beritahu you. I tetap masuk. Kalau boleh, kenapa? I sudah kata, you orang ada prospek Chinese kan? You pun masuk. Tak apa. You fikir, ada orang kata sifu RM20. I bayar RM20. Okay, contoh. Okay, I tak tahu Mandarin. Tapi I panggil orang prospek yang faham Mandarin. I panggil dia masuk. I guna RM20. Dia nampak I punya nama. Oh, Alex pun masuk. I pun masuk. You tak tahu mana speaker yang dapat membakar dia tiba-tiba. Alex, saya mau ambil 2 VIP.
Wah, do VIP sudah RM800, betul tak? I guna RM20 upah RM800. Siapa untung? Saya untung mah. You orang ada tak? Tak ada mah. You selalu tak nak lah, RM20 sangat besar. Halo. RM20 boleh beli apa? Tak boleh. Betul tak? So you kena fikir. You ingatlah kita mau you biar RM20 meh? Betul tak? Ini semua orang jutawan mah, betul tak? RM20 itu you orang boleh redeem balik lagi wo. Betul. Datuk Desmond bagi orang redeem. I nak tanya, Datuk ada minta duit dengan you all? Ada ke tak ada? Tak ada mah, betul tak? Tapi ramai orang cakap, saya satu orang, I beli satu tiket. That's why itu adalah you punya masalah juga. Contoh, I selalu cakap, you beli satu tiket, you sendiri ada tiket, betul tak? So you macam okay lah, lantak lah, betul tak? You tahu tak I beli berapa tiket? I beli 10 tiket. Mula-mula keluar I pun tak ada prospek lagi. I beli 10 tiket. So 10 tiket saya guna I punya duit mah, betul tak? Okay, I nak tanya you, kalau saya ada 10 tiket, you rasa saya patut buat apa? I mesti cari prospek mah, betul tak? Saya kena usaha jual mah, betul tak? Kalau itu orang tak masuk, I kata ini RM20, you boleh redeem beli barang. Tapi you orang ada buat tak? You orang selalu beli apa? Tiket sendiri. Betul tak? You beli 5 tiket tengok. You beli 5 tiket tengok, you satu tiket sendiri, betul tak? You ada lagi 4 tiket. I nak tanya, you nak simpan ke you nak cari orang join? Mesti cari orang join mah, betul tak? Tapi you orang ada ke tak ada? Beli tiket sendiri sahaja kan? So faham tak maksud saya? So that's why you kena beli tiket. Kalau you kata 5 macam banyak, tak apa, you beli 2 ke 3 pun boleh mah. Betul tak? Tapi you selalu beli apa? Tak ada kan? I beli 10 tiket lah. You rasa saya ada prospek? I pun tak ada lagi. Tapi saya jual. Nampak tak? You orang, Sifu saya dululah. Beli sendiri dululah. That's why yang last masuk pun you satu orang. Kenapa? Sebab you tak ada barang jual mah. Bila tak ada barang jual, you tak cukup agresif. You tak cukup agresif, macam mana you nak jual? Tanya you balik. Betul tak? Okay. Lepas tu ini dinner. Ini dinner, I beritahu you, I tak tahu punya, tapi I terus tempat 3 meja. Satu meja 1288. Satu meja boleh 7 orang saja, betul tak? Okay. I kena buat bayaran kepada Datuk sebab Datuk cakap itu hotel hanya boleh 50 meja saja. Okay? Saya tak tahu siapa, I terus tempah 3 meja. I nak tanya you. 3 meja bukan untuk manager, untuk prospek. Okay? I nak tanya you rasa ada orang masa itu tak? Kenapa? Sebab kita ini adalah investor. Kita ini adalah investor. You kena ingat tahu, benda ini dia akan naik harga, okay, bila orang nak. You percaya tak, I main 3 meja mesti habis. Mesti punya kenapa? Sebab you sudah standby, betul tak? You mau last, you baru mau tempat, you rasa ada tempat lah. I guarantee you tak boleh masuk langsung pun. Dan yang paling penting, kenapa I mau you join ini Eagle Dinner. Sangat-sangat penting. Kenapa? I selalu bercakap, you tak mungkin pergi utara, timur, pantai, barat, pergi cari semua leader, pergi ambil gambar. Betul tak? Yang paling penting kita kumpulkan semua leader dekat sini, kita ada lagi award. Dia pakai cantik-cantik, betul tak? Bila you ambil gambar dengan dia orang, itu gambar you boleh guna berapa lama, you tahu tak? You fikir balik, katakan kalau you ambil gambar dengan Datuk, betul? Dengan doktor ke, dengan Siti Rafida ke, Yuslinda ke, Cikgu Ayu ke, Sean ke, itu gambar dalam you punya handphone, you rasa boleh guna berapa kali? Seumur hidup, betul tak? Dengan profesor, tak mungkin you pergi Kota Baru cari dia, sebab you pergi cari dia, you mau jumpa dia, orang pun tak mau jumpa you. Tetapi bila you join ni, semua pakai cantik-cantik. Orang tengok, siapa you? Siapa you? Kenapa you boleh dinner dengan orang macam ni? Semua orang pakai cantik-cantik. Siapa you? You faham maksud saya? Kalau you join ini, I nak tanya you, semua kereta cantik-cantik. You pergi ambil video you sendiri. Inilah saya punya dinner. Nampak tak? I bersama-sama dengan I business partner. Semua kereta 933 Mercedes-Benz. I nak tanya, bila you tunjuk ini video pada you punya kawan, yang ada gambar you dalam itu video, I mau tanya you punya kawan prospek macam mana? Excited ke tak excited?
Excited. Betul tak? That's why I nak beritahu you. Jangan tak datang. Okay, tetapi you kena cari you punya leader. Maksudnya, okay, macam Siti doktor, you pergi tanya ada tak tempat I nak ini, nak ini, nak ini. Kenapa? Sebab sangat penting. Sangat-sangat penting. Ini setahun hanya sekali saja. Betul tak? Kalau husband and wife kalau yes, Michelle, yes, confirm. Okay, hari ini kalau sepasang suami, betul tak? Seorang tak ada masa nak jaga anak. You hantar satu orang, tetapi kalau boleh dua orang datang. Kenapa? Sebab hari itu bukan saja ada dinner. I nak beritahu you all. Bukan saja ada dinner. Okay, ada special training. Okay, ada special training daripada Datuk. Kalau you orang tak masuk, tak join, siapa yang rugi? You fikir betul-betul. Betul tak? 184. You faham? RM184 tukar balik itu foto itu makanan award lah, itu pulangan bukan 180, you tahu tak? Dia akan pulangan kepada anda 100 kali ganda, 1000 kali ganda. You faham tak? Memang sebab saya ada video, you boleh tengok. I punya pulangan bukan 10 kali ganda, you tahu tak? You kira balik macam lipofan. Betul. Datang satu kali, you tengok 2000 itu masa itu dia join untuk dinner baru RM120. Tetapi pulangan kepada dia dekat 7 juta. I nak tanya, itu pulangan bagus ke tak bagus? Bagus kan? So you fikir sendirilah, you fikir sendiri, okay? Dan yang paling penting okay, yang paling penting ialah apa tahu? Okay, peluang, I selalu cakap, peluang orang tak bagi, you cipta sendiri. Tetapi bila peluang sudah ada, kena rebut. Kena rebut. Okay, baru tahu, aduh. That's why I selalu hari ini I baru ketuk Fina, Su semalam dengan siapa kak apa I sudah lupa I tak tahu siapa mesej saya under Su, under siapa semua mesej saya. Sifu nak ini. Tanya saya macam mana nak fight manager, I kena ketuk dia kepala. Tak boleh lah Siti, you kena tahu, you kena datang. Kalau tidak you rugi. You datang ambil satu kali. Yang saya selalu ajar you orang, jangan ambil gambar shock sendiri. I sudah cakap, jangan jangan. You kena ambil video macam saya buat live. Sekarang saya bersama dengan siapa, macam itu kereta Carita dengan Fiona, betul tak? Itu video kalau you punya geng yang buat you dalam itu video. Hari itu you bersama dengan you punya kawan. Wah, ambil kereta baru you bisnes apa? You orang tahu ke tak tahu? Faham tak? Kena pandai-pandai, okay? So ingat, sangat-sangat penting. Jangan ingat ini dinner tak penting, you tahu tak? You biasa I selalu bercakap kepada I punya business partner, okay? Duit yang kita labur, okay, pulangan mesti berpuluh kali ganda punya. Betul tak? You fikir apa yang saya sharing, I panggil beli tu tiket, ada pulangan tak? Betul tak? Saya takkan panggil keluar duit tanpa apa-apa punya. I mau beritahu you. Bila you beli sesuatu barang, mesti ada pulangan punya. Betul tak? Takkan kita pergi beli shop-shop. Faham tak maksud saya? Kena ingat, setiap pembelian, I nak beli satu barang, I kena cari pulangan, you tahu tak? Kalau tidak, mana boleh? Macam saya beli kereta, I pun kena panggil itu salesman beli VIP dengan saya. Macam saya beli 4 biji rumah, betul tak? I pun panggil itu broker beli VIP. Kalau tidak, saya tak beli rumah dengan dia pun belilah. You nampak tak? Itu saya biar tetek. You orang ada ke tak ada? Beli saya dengan dia pun kena panggil itu orang yang jual saya itu pun beli kopi ke beli apa-apa barang dengan you pun okey mah. Saya selalu ajar pergi mana makan pun I mesti cari itu bos. Kenapa? Macam dulu I pergi ke Kota Baru, saya akan singgah dekat Dungun. Ada satu restoran. I pergi 2-3 kali. Itu bos tanya saya buat apa? Saya jual ini loh. Saya pernah tengok I buat demo. Setiap kali saya lalu, saya mesti jual dia produk. That's why saya ada tempat. Bila ada orang yang beli sikit-sikit, maksudnya I make cost pergi ke satu tempat pun, saya tak ada cost. Kenapa? Bila I jual barang kepada dia, I untung dalam 100. RM100 cukup tak saya isi minyak? Sudah cukup. Nampak tak?
Dan pakaian hari itu adalah platinum dan diamond. Oh, kena bling-bling cantik-cantik lah, okay? Dan I guarantee you malam itu you tak boleh tidur punya. Sebab setiap orang yang datang kita punya ini BO Pharmalosi memang sangat-sangat hebat. Okay? Dulu saya ada jemput Misha tak datang tak apa. Tapi rasa tahun ini dia mesti datang, kenapa? Dan malam itu dia akan menjadi satu night ni. I masih ingat ramai yang pernah datang, doktor pun pernah datang. Sebab itu video, mana tahu ada gambar you, bila Datuk post itu video, sangat-sangat excited. You orang pernah tengok tak video? Tak pernah Nak tengok tak itu video? You orang pernah tengok tak video? Tak pernah tengok? You orang tak pernah tengok? Okay, tak pernah I tunjuk you satu video. Video yang dululah, I beritahu sangat-sangat penting. Ini video pada zaman, I tengok tahun 2018. BO dinner. Sangat-sangat excitednya. Kalau you orang tak tengok, tak join, rugi. Betul-betul rugi. Sekejap, I cari. Sebab sangat penting, I selalu beritahu orang, oh ini video sangat excited. Kalau you orang tak, memang rugi. Yes, ada. Yes. I tunjuk you Tengok Kami di Forever Living, satu platform yang sangat tepat dan betul. Pada saya rahsianya adalah Forever Business School sendiri. Alang-alang berniaga biar betul-betul kaya. Feel more young entrepreneurs to change their lifestyle to become better and better. Semua rakan kongsi saya rasa macam apa yang kami rasa. I'm somebody because of all of you. Every success story there's a something. Whoever has already provided the best products and everything. We don't need to be the biggest, but we want to be the best to serve Put the your hands community. together for the founder of BO International Group, Dato Desmond Gong and Datin Grace Khan. M higher. So kita jangan mudah selesa. What is your secret of success? Kami berada di sini, di tahap ini, tiada siapa pernah menduga apa yang kami capai pada hari ini. Nampak tak? You orang nampak tak? Kalau you punya gambar ada dalam, you guna itu video boleh guna berapa kali? Sangat banyak kali, betul tak? Okay, so please memang seat tak banyak dan I tak boleh garanti semua pun dapat. Okay, dan I nak beritahu you, okay, macam yang tempat early, I ada good news untuk you, tetapi saya tak akan beritahu dekat sini. Nanti saya akan personal PM you all. Ada special good news untuk orang yang pergi ke dinner ini, because something for you. Okay, ingat, sangat-sangat penting. I selalu beritahu orang, Datuk selalu cakap, bila setahun, apa yang kita lalui, apa yang kita menghadapi itu adalah satu rintangan kepada kita untuk meloncat ke tempat yang lebih tinggi. Yang paling penting, kita manfaatkan dia, so dia akan menjadi kita punya senjata seumur hidup. You bayangkan itu video, you dalam satu kali, you guna satu kali, you boleh guna seumur hidup, you tahu tak? Dan sangat-sangat excited. Dan itu adalah satu fenomena yang you takkan lupa. Kenapa? Sebab you berjumpa dengan semua jutawan di Forever Living. Dan itu video itu impact
I beritahu you, sangat-sangat orang kata sangat-sangat menanjukkan, dan I yakin hari itu you takkan tidur. Kenapa? You akan terkejut dengan apa yang akan disampaikan pada malam itu, dan saya garanti malam tu you all pasti gembira dengan malam suasana hari itu. I tak boleh cerita banyak sebab saya pun tak tahu apa yang berlaku, dan you boleh nampak top income ke rookie of the year ke siapa-siapa punya achievement. Sebab Datuk ada something like special, I pun tak tahu lagi sebab Datuk memang keep this secret, tak bagi kita tahu. So kalau boleh please make sure you all datang pada hari itu. Okay, I rasa that's all for today. So ada sesiapa yang nak sharing apa yang dia belajar, apa yang dia nak share out. Okay, sebab hari ini adalah hari ini adalah hari terakhir untuk kita mengharumi tahun 2021. So I nampak dekat sini ada dekat 13 orang. I tak tahu tadi Michelle, Siti, Muslim dengan Aslina sudah share. Ada dekat sini siapa yang nak sharing ataupun dia ada apa-apa soalan nak tanya, I akan open untuk sekarang. Okay, kenapa? Sebab bagi saya sangat penting. Kenapa? Sebab I nak tengok apa yang you orang nak luar, apa yang you orang nak cakap. Ataupun you orang dah sharing tadi tak sempat sharing, okay, ataupun rasa tak cukup pun boleh sharing sekali lagi, I tak kisah. Kenapa? Sebab hari ini adalah hari terakhir kita, okay, coaching untuk tahun 2021. Dan tahun 2002, of course saya ada agenda yang lain dan saya akan mantapkan kita punya coaching lagi. Sebab apa? Sebab saya akan ada perubahan dan saya akan buat ada perubahan untuk you orang semua. Okay? Ataupun you orang ada idea yang nak saya add on untuk tahun 2022. Boleh. So siapa nak? Okay? Sebab kita ada lagi dalam 10 minit. Siapa nak share apa ataupun I nak tambah apa yang you orang nak. Okay? Sebab I rasa setiap hari coaching apa you orang ada sesuatu yang nak I daripada I. So I boleh open. Okay, kita ada 10 minit lagi. Siapa nak share ataupun nak tambahan, nak tanya apa-apa soalan pun boleh. So I open sekarang. Siapa nak tanya, jangan malu ya. I selalu kata peluang orang tak bagi. Yes. Ya, Asli. Nak tanya event jam tu buat kat mana? Dina dekat Kuantan. Kuantan. Boleh pergi, Adina boleh pergi ke? Kalau you nak datang, kenapa tak boleh? Ayah letak dalam group mah. Okey, nanti Adina personal dengan Sifu. Ya, boleh. So, okey nampak ada terbakar tak dengar itu video? Ada terbakar. Tu nak pergi tu. Okey, bagus. Okey. Okay, siapa next? Siapa Norasha dan Mayani? Mustaqim, Hafiz, Noliha. Sebab I tak pernah jumpa you all. Mungkin you ada apa-apa soalan nak tanya. Jangan malu ya. Sebab saya dengan you sama juga. Ada apa nak tanya tak? Anyone? So Siti, you sudah booking tempat ke belum? Sudah. Saya mau list lah berapa orang lagi yang saya nak sponsor tiket lah. Dan dekat sini saya ada 3 orang lah. Nurleha, Mariani, Nur Hafizah Rasid ni bakal saya punya manager lah. Bakal saya punya CPM lah. Oh, yes. Kalau you orang patut turun tau. Bila dia orang ambil gambar dengan itu orang, boleh minta aura tau. Memang tak sama punya. So you direct Sugar direct Liana. Kena tengok. Fairuz, okay, very good. So kalau boleh cepat-cepat sebab I beritahu you sekarang I tak janji ada. You sekarang ada duit pun tak boleh guarantee ada tempat untuk you I kena beritahu you sebab ada limit.
Sekarang Datuk pun tak tahu ada berapa meja. Sekarang tengah negotiable dengan hotel. Kita tengah fikir macam mana. Okey. Tetapi katakan kalau dia cancel, duit akan dipulangkan sebab kita takkan ambil 1 sen pun daripada anda semua. Okey. Yang paling penting, I selalu cakap, guna 20 ya, guna duit sikit-sakit tapi pulangan sangat banyak. Okey. Itu kita punya prinsip. Okey. So Noraisha dengan Yani ke ataupun yang Siti nak dukung tu nak boleh memperkenalkan diri ke ataupun you ada apa hasrat you dalam 2022, jangan malu. Betul tak? Jangan malu. You malu tak dapat bantu you leh. Boleh ke Noraisha buka mic ke untuk memperkenalkan diri sikit ke? Sebab semua ni kan kita adik-beradik. I tua sikit saja I mungkin datuk ke nenek, you orang suka pun tak apa. Ke Yani ke Siti, dia orang okey ke tak okey? Malu Ayah, malu apa bosku? Ya. Okey, Sifu. Saya Mariani ya. Yes, Mariani. Sorry, anak memang bising malam jadi tak boleh nak tumpu sikit lah. Jadi saya punya target lah untuk next year, insya-Allah saya nak cuba untuk naik manager lah. Ya. Itu je lah yang saya nak share. Itu saja. I doakan you pasti berjaya. Okey, thank you Sifu. Thank you. So lagi siapa? Anyone? Mustaqim? Fiza, Lila, semua? Tak ada ke? Kak Intan hari ni pun sangat diam juga. Okay, I rasa that's all for tonight ya. Okay, yang I last nak beritahu you all, okay? Sangat-sangat penting. Okay? Itu saya nak sampaikan sebab minggu lepas saya ada meeting dengan Datuk. So saya sudah hantar schedule. You orang ada kan bulan 1, bulan 2, bulan 1 saya sudah hantar itu schedule. So itu schedule you nak macam mana guna. You gunakan dia untuk menjemput prospek. Lepas tu you boleh set masa. Okay? Untuk I ke ataupun sesiapa you orang nak kita cakap marketing plan ke ataupun you kata, Sifu saya nak buat setiap 2 minggu saya nak you cakap marketing plan, saya bawa prospek datang. Okay? Ataupun you mau jadi, you cakap marketing plan pun boleh. Bagi saya itu sangat penting. Bila you ada 1 minggu, 1 hari tetap ada prospek ke tak ada prospek, kita menjadikan dia sebagai satu schedule. Senang saja. You punya downline boleh heret orang masuk. Sebab you sekarang, tak tahu bila tunggu, betul tak? Katakan kalau you wujudkan 1 minggu ada 1 hari. You cakap marketing plan dengan cakap produk. Macam untuk praktikal tau, I rasa is okay. Kalau you kata, Sifu saya tak pandai marketing, you mau saya cakap marketing, I boleh cakap marketing. Tapi you kena cakap produk. Bagi saya itu sangat penting. Because practice make perfect. You faham maksud saya? Ataupun you kata, Sifu saya nak jadi MC. Macam Michelle dengan Linda. Betul tak? Tapi you orang tak rebut. So macam mana? I mau dukung you jadi speaker pun tak boleh leh. Macam hari tu saya sudah dukung Michelle, dukung Linda. Hari tu saya dukung Sandy. I dukung Sandy. Sekarang I tak tahu I nak dukung siapa. Siti, you mau saya dukung tu you jadi MC tak? Biar orang kena you. You tahu tak sekarang Michelle dengan Linda, semua leader pun kena dia. Practice make perfect. Betul tak? Kalau you orang tak bagi dukung, orang kata macam mana? I mau promote you, you faham maksud saya? Orang nak tahu you siapa mah. Betul tak? Okay, you kata malu. Okay, kita start dengan orang, kita start dengan kecil-kecil dulu. You boleh start dengan you punya group sendiri ke apa ke. Sebab I sudah kata you kena branding. Sebab you takut nak cakap. Tetapi bila you selalu ada practical, senang sangat. Sangat-sangat senang. Kalau tidak, saya macam mana mau push you jadi speaker untuk kita make kickstart. MC, I mau push pun, I pun tengah fikir macam mana nak push ni. Betul tak? Macam mana saya nak dukung, I pun tengah fikir. Faham tak?
Siti, you sekarang dekat Alostar kan? Ke Penang ah? Saya Lawang, Selangor. Selangor. Okey tak? Selangor ada banjir tak? You tempat you. Okey, saya Hulu Selangor. Hulu Selangor. Selangor tak banjir. Selangor tak banjir lah. Mungkin awal bulan 1 saya ada turun KL. Kalau boleh jumpa tak? I dekat PJ lah. Boleh. Saya Sean, Chalita, you mau jumpa ke tak mau jumpa? Boleh. Bila tu tarikh? I nanti update you. Okey. Ataupun you mau saya jumpa you prospek okey. Tapi kalau boleh kita jumpa dulu, mana tahu ke saya akan turun. Nak jumpa juga okey. Yeah, Kak Intan, no problem. Yeah. Awal bulan 1 saya akan turun KL. Kak Intan, you tempat you okey tak? Ada banjir tak? Ada banjir kan? Kak Intan, you dekat Klang ada ada banjir tak? Banjir di sekeliling. Rumah I tak banjir tapi surrounding dengan kawasan banjir. Wah, syukur. Sri Muda is just a positive. Macam mana? Kalau datang ke rumah I tu ada highway Kesas tu tenggelam sebab opposite of highway Kesas tu dah Sri Muda. Belakang belakang kawasan perumahan is jalan kebun, pun air naik. So memang hari kejadian tu memang surrounding lah, memang kita orang stranded kat dalam tu, duduk diam-diam je everybody. And masa ni senyap sebab internet is problem. During the flood tu 1 minggu tak ada internet. Unify is about 3 days down. Unify, Celcom semua down, Maxis. So kita orang macam terputus. Susah nak masuk kelas. Memang rasanya minggu tu memang tak masuk kelas aku. Ya So, memang. So kita memang okey duduk diam-diam. Memang terasa I tak keluar sebenarnya, dah seminggu tak keluar berjalan-jalan sebab Sri Muda tu tak dibenarkan masuk. Tapi the last Sunday, first time keluar pergi Shah Alam, and then we saw bekas air tu memang tak disangka-sangka lah. It's very, tak tahu nak kata apa, memang sedih, memang tak sangka lah air tu ada tinggi lah. Memang tinggi dan merata. Sebab so sekarang bila I dengar. Kalau hujan pun dah takut. Sekarang kan kita duk baca ramalan cuaca, kita dah bimbang nak keluar sebab worst case scenario yang dekat Shah Alam ni, Selangor, diorang stranded atas jalan, tak sampai rumah. Even though rumah tu lagi 5 km, dia memang tak sampai. Stranded dekat Federal Highway, stranded kat Kesas. So, stranded yang memang tempat yang memang tak ada, patutnya tak ada air, tapi ada air. Stranded about 2 days. Luckily, hari Sabtu petang tu memang nak keluar, kenduri kahwin. Abang Nik suruh balik. Dia kata kita takut lambat sampai pergi kenduri tu. Kenduri pukul 8 malam. So pukul 7 lebih tu kita balik lah. And then balik. Alhamdulillah memang Allah dah gerakkan kita balik kan. Kalau tidak, I pun memang stranded atas jalan for 2 days. Tak boleh balik rumah. Nak ke KL tak boleh, nak ke rumah semua, keliling semua tak boleh. Memang air dalam. Bukan sikit-sikit punya air. Satu pengalaman. Patut bersyukur you orang kata di bawah doa Tuhan yang memang menjaga you. Subhanallah. Itu yang dia. Semua orang akan tanya, you duduk mana? Dia kata duduk Kota Kemuning. And then banjir. Memang tak banjir tapi dikelilingi oleh air. Dan rasa bersyukur sangat. Walaupun stranded macam pulau tu, still ada lagi makanan, and then still ada lagi positive vibe sebab kita akan nampak semua NGO semua akan full force. 19 hari Sabtu malam tu kita tak tahu apa jadi, air memang paling tinggi. Hari Ahad diorang dah keluar, diorang dah start masak everything semua. Cuma kita tak tahu kat mana yang jadi kan. So bila kita tengok pada grup taman lah yang mana kita nak. Lepas tu
hari yang ketiga baru perasan ada satu grup ni masak untuk volunteer. Sebab memang hari pertama Sabtu Ahad tu memang tak ada orang tolong. So memang penduduk, memang NGO yang masuk. Yalah, I faham. Tapi you kena berjaga-jaga untuk 2-3 hari ini ya. Dia orang kata memang akan hujan kuat dekat bahagian yang dikata oleh. That's why lah, that's why. Okay, so saya pun ada buat charity sebab saya ada kawan dekat KL. Kalau tak dapat you beritahu saya akan panggil dia orang pergi hantar makanan untuk you. Sebab saya tak pergi KL buat NGO, I ada NGO dekat Kuantan. So minggu lepas saya buat dekat Sungai Lembing dan minggu ini saya akan buat dekat mendekat dengan Temerloh lah. Sebab sana memang habis. So saya doakan Kak Intan, sekeluarga, Abang Nik semua sehat-sehat. Lepas itu you kena berjaga-jaga. Lepas banjir, banyak benda bertakung. So bila banyak benda bertakung, denggi akan datang. So standby Field of Green Field of Green kena standby AVG. Ini dua barang perlu standby sebab dia memang khas untuk melawan denggi. Sebab saya pernah dengar kena denggi. So saya tahu apa dia punya perasaan, dia punya kepedihan. Sangat-sangat nak duduk pun tak boleh nak. Tapi that's why kena standby ini dua barang. Okay, dengan B Populis sangat penting ini tiga barang. Kenapa? Ada orang tanya kenapa? Sebab B Populis bila orang imun sistem dengan benda yang hujan ni, kita imun sistem akan drop down. Sebab kita tak biasa dengan cuaca yang selalu sejuk. So kita kena tingkatkan kita punya immune system. Lepas tu Field of Green untuk melawan denggi dan AVG tu adalah untuk menambah kita punya kita punya biotik dalam badan kita untuk lawan balik. So ini tiga barang you mesti standby jikalau apa-apa case berlaku. Okay? So I rasa that's all for I rasa Tuhan nak bagi kita satu ring dan I percaya ringtang itu nak bagi kita satu benda yang lebih bagus. So bagi dia cuci semua benda yang tak bagus, bagi dia ambil semualah. Okay, itu I tolong kita shoo ambil benda yang tak bagus, biar benda yang bagus datang kepada kita. So I rasa tahun 2022 adalah tahun yang sangat-sangat mencabar dan saya dengan seikhlas hati ni doakan anda semua punya pencapaian, semua punya impian pasti tercapai. Saya doakan anda semua pasti tercapai dan you orang mesti ada apa-apa jangan takut, telefon 0129986300 itu adalah nombor telefon saya. Okey, jangan bimbang. Saya sentiasa doakan untuk anda semua. So that's all for tonight. So semua kalau boleh buka kamera. Kenapa saya nak buka kamera? Sebab hari ini